Pernahkah anda dengar tentang sejarah Pulau Besar Melaka? Pulau ini merupakan pulau yang terletak di negeri Melaka, Malaysia. Pulau Besar terletak di Selat Melaka kira-kira 3 batu nautika dari Bandar Hilir Melaka. Antara perkara yang menyebabkan orang ramai datang ke pulau itu suatu ketika dahulu adalah kerana kepercayaan terhadap agamawan iaitu Sultan Al-Arifin Syekh Ismail yang disemadikan di pulau tersebut. Nama sebenar Sultan Al-Arifin ialah As-Sayyid Ismail. Beliau merupakan keturunan yang ke-18 Rasulullah SAW. Beliau mempunyai ilmu yang tinggi dalam Islam. Menurut riwayat, sewaktu beliau ke Madinah menziarahi makam Nabi Muhammad SAW, beliau telah didatangi suatu suara yang menyuruh beliau mengembangkan ilmu Islam di Kepulauan Jawa. Sebagai seorang yang taat kepada agama, beliau menunaikannya dan beliau telah mengembara dan akhirnya tiba di Pulau Besar bersama dengan 16 orang ahli kumpulannya. Di Pulau Besar, ilmunya telah berkembang luas dan beliau mempunyai pengikut yang sangat ramai. Disebabkan itu, orang ramai datang ke pulau itu untuk bernazar bagi melariskan perniagaan serta mendapatkan zuriat. Selain itu, makam 7 beradik juga dipercayai wujud di pulau tersebut sehinggakan ada yang sanggup bertapa dan melakukan pemujaan. Mereka yang datang itu masing-masing mempunyai niat dan tujuan tersendiri. Banyak aktiviti tidak bermoral dilakukan di Pulau Besar Melaka. Pihak Kerajaan Negeri Melaka dan Jabatan Agama Islam Negeri Melaka telah pernah melakukan beberapa tindakan dengan mengadakan kempen pencegahan serta membuat penyebuan secara mengejut kepada mereka yang membuat perbuatan syirik dan khurafat kepada Allah SWT. Tapi tindakan ini tidak membuahkan hasil kerana orang yang sering melakukan perbuatan syirik dan khurafat ini masih melakukan perbuatan tersebut. Sehinggakan pihak Kerajaan Negeri Melaka mengambil satu alternatif lain dengan mewujudkan satu unit penguat kawasan khas yang mana yang ditetapkan di Pulau Besar Melaka. Unit ini ditugaskan untuk mengawal tempat yang sering dijadikan tempat penyembahan dengan merekod nama setiap pelawat dan pelancong yang ingin melawat kubur-kubur dan makam yang sering jadi tempat yang sering jadi penyembahan kubur yang terletak di Pulau Besar Melaka, antaranya makam Sultan Nona Arifin, makam 7 adik beradik serta makam Syarifah Rawziah. Okay. Tindakan ini diambil untuk mengembalikan semula imej Pulau Besar Melaka yang mana Pulau Besar Melaka ini merupakan titik awal penyebaran agama Islam di Kepulauan Jawa. Disebab tindakan ini berhasil membuahkan hasil sehingga aktiviti khurafat dan syirik ini tidak dilakukan lagi di Pulau Besar Melaka sekarang. Okay, keadaan Pulau Besar sekarang Melaka sekarang merupakan tempat pelancongan dan aktiviti perkhemahan yang dilakukan oleh ahli keluarga. Kerana Pulau Besar mempunyai satu keunikan alam semula yang terjadi yang mana terletaknya Gua Yunus, Muzium Pulau Besar, Pokok di Sula, Batu Belah, Keramat Masin Tawar, Perigi Tempayan Pecah serta di Pulau Besar juga terdapat Padang Golf yang mana berhampiran dengan Tasik Biawak. Tasik Biawak ini merupakan tasik buatan manusia yang mempunyai sejumlah biawak yang luar biasa. Dari Padang Golf itu juga kita dapat melihat satu batu yang merupai tengkorak manusia. Pulau Besar Melaka boleh dijadikan seperti Pulau Jinjung di Korea Selatan. Oleh itu, pihak Majlis Bandaraya Melaka mengambil mengubah landscape Pulau Besar Melaka dengan menanam pokok-pokok sakura di sekeliling kawasan Pulau Besar Melaka supaya Pulau Besar Melaka ini dijadikan tempat pelancongan yang menarik.